Yeah.
yung pijam niya, hindi na makulot ko ng jam. Tanjak aku pun lupa lah.
Itu kau tengok orang Melayu. Yang sebenar, bukan yang ikut cara Pak Arab. Macam tu Pak Arab pun gelap. Aduh, Melayu, Melayu. Buanglah untuk dia semua hujan ada. Kerana betul-betul Islam itu betul-betul Melayu, buang ketua senang oleh Mak Melayu. Bukan bantu Islam pun. Patut tak harap gelap orang. Dulu, sempur je Malaysia. Satu dunia takut. Sempur je Malaysia, satu dunia takut. Tahan sebut ni tu. Oh, nak pandang lah Melayu. Jadi ini pasal orang takut. Ini aku pun takut ni juga. Takut pasal yang untuk pindah lagi. Sekarang semua ni je. Semua aku boleh nak. Aku bila kirim tak kirim. Yang kirim pun bukan orang lain. Sudah tersentuh. Tolong, tu nyanyok pun tu dah susun baik-baik untuk rakyat Malaysia, untuk rakyat Malaysia. Nah, real. Nak juga dengan cakap. Bagi awam, nak dengan cakap taklak pun dah. Cakap kecengsi korang tu. Cakaplah, mahu uji sendiri. Itu untuk kita. Yang tak makan tak nak menggunakan sekarang pun kepala-kepala di Melayu pecah pakai baju tu yang macam tak pergi harap kita pakai baju Melayu tampak yang itu. Ini anak kepatian. Hilang di sini ayuh.